isu Rohingya Kuala Lumpur akan terus beri tekanan kepada Myanmar. Keluarga banjir gembira terima kunci rumah kekal baharu. Hujan saringan HIV community kesan pengidap AIDS bermula tahun depan. Assalamualaikum dan salam hujung minggu. Ini N5 edisi Ahad 4 Disember 2016. Saya Ismail Adnan dan seperti biasa untuk lintas langsung negeri-negeri petang ini, kita mulakan dengan Sabah bersama Jovinia Jim Lajim. Ikuti Sarawak bersama Abang Muasili, Abang Abdul Samad. Kemudian kita akan ke Terengganu bersama Muhammad Rashidi, Muhammad Isa. Sebelum kita berlintas langsung pula bersama Nur Izzati, Muhammad Razzi untuk laporan dari Melaka. Teruskan kekal bersama N5. Malaysia akan menggunakan segala saluran yang ada bagi memberi tekanan berterusan kepada Myanmar supaya menghentikan penindasan terhadap etnik Rohingya. Tegas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, tekanan itu tidak boleh dihentikan kerana penindasan etnik berkenaan satu tragedi yang menghina Islam. Umat Islam dan juga yang bukan Islam menyatakan pendirian kita yang cukup tegas setegas-tegasnya kita nak memberi isyarat kepada kerajaan Myanmar kita nak beritahu pada onsan suci enough is enough enough is enough Dua hari lalu kenyataan dari kerajaan Myanmar kata Kalau saya sebagai Perdana Menteri hadir Dalam perimpunan solidariti pagi ini Kerajaan Myanmar akan anggap Saya campur tangan dalam urusan kerajaan Myanmar Dia gertak saya Datuk Sri Najib berucap pada himpunan solidariti umah untuk Rohingya di Stadium Titiwangsa di ibu negara. Penyelesaian peringkat ASEAN penting diambil sebelum ia menjadi satu malapetaka kemanusiaan yang lebih dahsyat. Sikap pertubuhan negara Islam OIC yang dilihat tidak bersungguh-sungguh mempertahankan hak dan nasib Rohingya nyata amat dikesali. Kira-kira 3000 etnik Rohingya menyertai ribuan rakyat Malaysia berkumpul yang turut menggabungkan kehadiran dua penyokong parti terbesar di Malaysia, AMNO dan PAS. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi pula menegaskan pembelaan terhadap etnik Rohingya yang dizalimi di Myanmar bukan soal campur tangan Malaysia. Sebaliknya ia atas dasar kemanusiaan. Beliau yang juga Menteri Dalam Negeri turut mempersoal peranan Aung San Suu Kyi yang telah menerima anugerah keamanan Nobel tetapi penindasan terhadap etnik di negara itu masih berlaku. Dan kita merasakan bahawa rakan-rakan kita yang berada di rekan etnik Rohingya harus dibela bukan saja oleh kita tetapi oleh masyarakat antarabangsa keseluruhannya. Kita mahu bertanya kepada pemimpin yang berada di negeri itu yang menerima adugerah yang tertinggi dari segi keamanan Nobel Prize apa yang dilakukan di negeri itu untuk menunjukkan keamanan ini bukan soal campur tangan ini soal kemanusiaan takbir selain laungan hidup Islam dan takbir ceramah umum turut disampaikan wakil badan-badan bukan kerajaan NGO Senada dengan kepimpinan AMNO, Presiden PAS Datuk Seri Abdul Hadi Awang turut mengutuk sekeras-kerasnya pelakuan kejam ke atas umat Islam di Rohingya. Beliau meminta agar tindakan antarabangsa diambil bagi menamatkan pencabulan hak asasi manusia yang zalim itu. Perlu dipahami bahawa urusan yang berlaku atau krisis di Myanmar pada hari ini bukan sahaja mewajibkan campur tangan Malaysia bukan campur tangan seluruh negara yang menandatangani piagam hak asasi manusia bangsa-bangsa bersatu piagam Geneva negara-negara ASEAN yang berjejer dan semua negara anggota OIC semua pejuang hak asasi manusia kerana kerajaan Myanmar telah melakukan pencabulan terhadap hak asasi manusia penganut agama Yahudi Tindakan Myanmar menggunakan satu artikel dalam piagam ASEAN untuk mempertahankan tindakan kejamnya ke atas etnik terbabit amat mengecewakan. Hadir sama dalam perhimpunan tersebut Timbalan Presiden PAS Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man, Setiausaha Agong AMNO Datuk Seri Tengku Anan Tengku Mansor dan barisan menteri kabinet. Dalam perkembangan lain, deklarasi himpunan solidariti ummah untuk Rohingya menggariskan enam perkara dan menyerahkannya kepada Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Abdul Razak untuk tindakan. Deklarasi itu mendesak ASEAN memanggil sidang khas menteri-menteri luarnya untuk menegur Myanmar dan menggantung keahlian negara itu dalam ASEAN. Ia juga mendesak negara-negara ASEAN mengutuk sekeras-kerasnya tindakan Myanmar yang membiarkan jenayah kemanusiaan dan penghapusan etnik secara terancang berlaku di negara berkenaan. Deklarasi yang dibacakan yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim Dr. Yusri Muhammad juga mendesak pihak menzalimi masyarakat Rohingya didakwa di mahkamah jenayah antarabangsa. Ia juga mendesak kerajaan Myanmar menghentikan sokongan kepada mana-mana pihak yang melakukan penghapusan etnik Rohingya dan menghormati piagam pertubuhan bangsa-bangsa bersatu dalam aspek hak asasi manusia. Selain itu, menyokong etnik Rohingya untuk mendapatkan kewarganegaraan mereka dan memperoleh hak yang saksama dari segi politik sosial, ekonomi dan agama di Myanmar. Pelancong Kanada dan Australia berharap perhimpunan solidariti ummah untuk Rohingya menjadi titik tolak kepada masyarakat antarabangsa untuk bertindak terhadap tentera Myanmar yang melakukan kekejaman terhadap masyarakat Rohingya mereka antara ribuan yang hadir dalam perhimpunan berkenaan selain pemimpin politik dan pertubuhan bukan kerajaan NGO serta masyarakat Islam Rohingya di Tasik Titiwangsa Kuala Lumpur. Well, we wanted to come here today to show our support for the Rohingya people and I think we're both glad to see that something's happening and it's awesome to see the Prime Minister out there supporting their cause. and we hope that this will get a lot more international attention and that something will be done about it. so we wanted to show our support for the rohingya people. i think this deserves a lot more international um, attention. and um, i think it's really great that malaysia is actually publicly speaking about it and the government is um, speaking in support of the rohingya. so hopefully other countries can come in line as well and start imposing some sanctions of myanmar if they don't take action. Masyarakat Islam Rohingya yang mencari rezeki di negara ini melahirkan rasa syukur kerana Malaysia satu-satunya negara yang tampil membantu dan membela nasib masyarakat Rohingya. Mereka juga mengutuk kekejaman tentera Myanmar membunuh kaum mereka di Myanmar. The every country have Rohingya. But uh, not helping every every country. So, Malaysian is helping. Malaysian is. Uh, we are together. Do like this. We are too much happy. Too much. Uh, yeah. Too much happy. Too much like. Memah, sekarang, ruihga orang-orang killing biasa. Dia orang pada makan tak boleh. Dia orang pulau Bangladesh. Dia orang memah sendiri dia tempat tak boleh duduk. Dia orang rumah semua baka. I want to see like uh, all Malaysian anybody can help Rohingya Muslim. Jumlah mangsa banjir di Kelantan kekal 75 penduduk daripada 19 keluarga. Sehingga tengah hari tadi, empat buah pusat pemindahan dibuka, masing-masing dua -masing di Jajahan Bacok, satu di Kota Baru dan Pasir Putih. Di Bacok, tujuh keluarga membabitkan 20 mangsa termasuk lima kanak-kanak dari dua buah kampung terpaksa berpindah ke pusat pemindahan selepas kediaman mereka dinaiki air setinggi 0.5 meter. Kesemua mangsa ditempatkan di dua buah sekolah iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Jelawat dan SMK Bris Pancur. Menurut salah seorang mangsa, situasi itu tidak pernah berlaku sebelum ini. Dakwa penduduk kegagalan sistem peparitan di kawasan perumahan Kampung Gajah Mati yang didiami hampir 500 penduduk antara punca berlaku banjir. Kira-kira Apa -kira, ni, kita tidur malam tu. Air baru baru nak naik sikit-sikit. Lepas tengok pagi esok, banyak pula air. Oh, tinggi benar, Rasa tak, sedap kita pun pindah. Nak pindah. Ha? Oh, dah masuk dalam kalau nak masuk. Kalau hujan malam ni, masuk. Mesti masuk. Kalau hujan malam ni. Oh. Itu, itu masuk oh, rasa tak rasa, rasa pindah. Eh. nak pergi hmm. mari payuh. air kat pinggir. Nak jalan payuh buat kita. Anak-anak kecil ada. Saya harap uh, apa ni keluarga yang ada rumah tu uh, yang tepat tu rendah saya harap uh, berpindahlah segera uh, rasa takut jugalah kalau duduk rumah tu selama-lama takut air naik uh, berterusan lah uh. so, um, saya terpaksa pindah lah air uh. um, naik tu kejut lah juga sebab dengan uh, buku-buku untuk sipil-sipil lagi ke. Okay? Lepas sebelum masing ni, uh, buat, uh, malah buku tak duduk tinggi-tinggi belakang. Sementara itu, penolong pegawai Jabatan Kebajikan Masyarakat Baco Nur Hazudin Ayub berkata pihaknya menyediakan keperluan makanan asas dan selimut untuk kegunaan mangsa banjir di pusat pemindahan ini. Okay, buat masa sekarang ni JKM telah menyalurkan bantuan untuk makanan, bantuan makanan asas dan juga kelengkapan kelengkapan lain lah, antaranya toto ataupun dan juga partition yang kita boleh tengok di sini lah. Begitu juga selimut apa juga sabun dan perluan lain. Setakat tengah hari, Sungai Golok di Rantau Panjang mencatat bacaan di paras amaran 8.08 meter sementara Sungai Kelantan di Jabatan Gelimat di paras berjaga-jaga 12.07 meter. Lain-lain sungai berada pada paras normal. Penantian dua tahun, 38 keluarga terjejas banjir di Gua Musang untuk memiliki kediaman selesa berakhir apabila Sultan Kelantan, Sultan Muhammad V berkenan menyampaikan kunci rumah kekal baru RKB Banjir di Simpang 3, Kampung Pulai. Rumah berkenaan dibina hasil sumbangan baginda yang bersimpati dengan nasib yang menimpa penduduk terjejas banjir pada tahun 2014. Baginda mengurniakan 44 buah rumah tetapi hanya 38 buah dapat diserahkan kerana enam buah lagi masih dalam pembinaan. Kawasan yang menempatkan penduduk terjejas banjir itu dinamakan Taman Sultan Ismail Petra. Duduk kita di dinding kain lah. Lepas ada sekejap lah dapur je ada. Di luar ni kita dinding kain lah. Duduk gitulah tak ada pintu apa. Selama dua tahun? Selama dua tahun. Jadi bila dapat ni macam mana aku rasa eh? Yang... rasa suka lah. Suka sangat lah. Terima kasih sangat lah. Dapat rumus lesa gini ke? Okay. Okay. Jadi kita rasa betul juga ini sebab sotis juga digi... uh -huh. okay. yeah. okay. yeah. yang tunggu ni. Kita ngadak sotis diri ke? Aku rasa suka. Terima kasih tak terhingga lah. Nah, dapat rumah yang cantik dan selesa ni. Terima kasih banyak. Jadi kita nak bina tak tak mampu. Tak mampu nak bina. <laughs> sekadang lah hari-hari. Suka lah kan sini kan. Muka sini rumah kita sendiri. Dapat beri semua? Apa percuma suka lah. Muka kajak yang bagi kan wujud lah. Ha. Semua lah. Jadi kalau nak buat sendiri mampu? Tak mampu lah. ada sekadar teman yang mampu kita. Kita orang susah. Hmm. Jadi kalau nak ucap terima kasih kepada lah. Terima kasih belakang lah, kita ni tak pandai ke. Okay? Semua lah mana tadi bagui rumah tu, semua kat terima kasih belakang Turut berangkat menyempurnakan acara, Tengku Mahkota Kelantan, Tengku Dr. Muhammad Faiz Petra dan Menteri Besar Kelantan, Datuk Ahmad Yaakob. Pada majlis tersebut turut diadakan jamuan rakyat sempena pelantikan Sultan Muhammad Kelima sebagai Yang Dipertuan Agong ke-15. 103 kes baharu jangkitan HIV dikesan di Negeri Sembilan sejak Januari hingga September lalu. Pada masa sama, 27 kes kematian akibat AIDS dilaporkan. Jelas pengarah kesihatan Negeri Sembilan, Dr. Abdul Rahim Abdullah, 85% kes yang dilaporkan melibatkan kaum lelaki berusia antara 20 hingga 39 tahun. 78% mendapat jangkitan HIV melalui hubungan seksual dan 17% melalui suntikan penagihan dadah. Dr. Abdul Rahim berucap pada sambutan Hari AIDS Sedunia 2016 peringkat negeri 9 di Jelebu. Pada majlis sama, 34 peserta konvoi dilepaskan bagi mempromosi projek negeri 9 menuju sifar HIV. Jadi kesihatan Seremban menjalankan projek yang dikenali sebagai STI Branding. Sementara itu Jabatan Kesihatan Melaka akan melaksanakan ujian saringan HIV komuniti bagi mengenal pasti individu yang menghidap sindrom kurang daya tahan melawan penyakit AIDS bermula tahun depan. Tahap kesedaran masyarakat terhadap jangkitan HIV masih kurang disebabkan perasaan malu dan bimbang terhadap perkembangan yang diterima. Menurut Pengarah Kesihatan Melaka Dato' Dr Ghazali Osman, usaha itu akan dijalankan melalui program dan kempen. Selain turut berharap lebih ramai kalangan kumpulan berisiko tinggi untuk tampil menjalani ujian bagi membolehkan rawatan berkenaan diberikan. Seorang tu mendapatkan serangan tu terbuka. Sebab kita kita menyediakan perkhidmatan saringan di hospital-hospital kerajaan, di klinik-klinik kerajaan, di hospital swasta sehingga ke Klinik Satu Malaysia yang ada di, di negeri ini. Uh, tapi kita lihat uh, jumlah yang tampil ke depan secara sukarela untuk menjalani saringan itu masih lagi boleh diperbaiki dan kita harap dengan pendekatan uh, community skring ini akan dapat membantu kita menyaring seramai mungkin daripada anggota masyarakat supaya dengan saringan itu kita akan tahu sebenarnya uh, status itu itulah. Beliau berkata demikian kepada media selepas Hari AIDS Sedunia 2016 peringkat negeri bertemakan Akhiri AIDS kukuhkan pencegahan HIV. Maha 2016 terus mendapat kunjungan orang ramai untuk hari yang keempat. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak juga berkesempatan hadir dan merasmikan Maha 2016. Kita terus saja ke Maib Serdang bersama Redin Robin untuk butiran lanjut. Silakan Redwin. Inilah peluangnya sebab kalau kita pergi tempat yang lain mungkin kita ada tempat hotel hotel, hotel. hotel. Salam hormat, selamat petang Salam Maha 2016 Hari yang keempat kami berada di Maib Serdang ini sempena dengan Expo makanan dan pertanian terbesar di rantau Asia ini. Cuaca yang baik di sebelah petang ini merupakan peluang yang sangat baik juga untuk anda tak kala uh, hujung minggu bersama dengan keluarga untuk datang berkunjung ke Maha 2016 yang berlangsung di uh, Maib Serdang ini. Dan sekarang ini saya berada di lokasi penganjuran Consolidum of the Farmers ataupun ROTF, ataupun lokasi yang dikenali sebagai di lereng untuk menyaksikan majlis perasmian yang akan dirasmikan oleh Perdana Menteri kita sendiri iaitu yang amat berhormat Datuk Seri Najib Razak dan seterusnya akan menyampaikan beberapa anugerah serta hadiah sempena dengan Maha 2016 ini dan kalau anda saksikan di pentas utama Perdana Menteri sedang menyampaikan amanat dan juga ucapan sebelum majlis perasmian dilancarkan seketika tadi sebelum yang amat berhormat datang ke pentas utama ataupun di lokasi ini Perdana Menteri sempat melawat sekitar Mahat 2016 ini seperti Castle of the Fruits, Laman Ternakan dan juga ROTF sendiri yang telah pun sebenarnya berlangsung malam tadi, tapi akan dilangsungkan sekali lagi ataupun ulangannya sekali lagi Freedom of the Farmers ini pada esok ataupun esok malam. Uh, sehingga seawal 4.30 petang tadi orang ramai sudah pun mula membanjiri uh, lokasi ini ataupun uh, kawasan ini di lereng ini untuk menyaksikan sendiri majlis perasmian yang akan dilancarkan oleh Perdana Menteri dan juga sebentar tadi sebentar tadi diiringi juga uh, bersama-sama dengan Yang Amat Berhormat uh, Perdana Menteri uh, Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani iaitu Yang Berhormat Datuk Sri Ahmad Shaberi dan juga Timbalan Menteri Datuk Nogi Anak Gombek serta di Balai Menteri 2, Datuk Sri Haji Tajuddin bin Abdul Rahman. Semalam, sebenarnya difahamkan pengunjung uh, Maha 2016 ini uh, telah pun mencecah sehingga 500 ribu pengunjung. Uh, ini bermakna uh, ataupun menunjukkan bahawa Maha 2016 ataupun acara Dui Tahunan yang dikelolakan oleh Kementerian Pertanian dan Industri Asas hari ini terus mendapat sambutan yang hangat, terus mendapat perhatian oleh seluruh warga Malaysia. Ada yang datang dari pantai timur, ada yang datang dari utara, dari selatan ataupun sekitar Lembah Kelang itu sendiri untuk Turut sama beserta dalam Maha 2016 ini. Uh, difahamkan juga selepas uh, perasmian nanti uh, uh, perasmian oleh Yang Amat BerHormat Menteri, Nampoi, uh, akan pengunjung ataupun penonton yang datang ke lokasi ini akan dihiburkan dengan persembahan oleh artis-artis tempatan dan juga ada uh, beberapa program yang terus di ataupun telah pun disusun atur sepanjang uh, program uh, yang berlaku atau berlangsung di lereng di sebelah petang ini saja. Untuk uh, pengetahuan ataupun uh, informasi anda juga, uh, Maha 2016 ini berlangsung bermula 10 pagi hingga 10 malam, bermula hingga uh, bermula pada 1 Disember lepas hari Khamis lepas hingga 11 Disember nanti. Jadi anda ada 11 hari uh, peluang anda untuk datang ke Maha Sedang ini dan bersama-sama dalam Maha 2016 ini tema bagi Mahad 2016 makanan kita masa depan kita tentunya tema ini dipilih untuk memberi kesedaran kepada kita sebagai rakyat Malaysia menghargai dan uh, seterusnya uh, mengangkat uh, image ataupun industri pertanian itu sendiri sebagai uh, pendapatan utama negara yang boleh di, uh, kita banggakan sebagai rakyat Malaysia dan uh, seterusnya kita boleh jadikan sebagai uh, pendapatan utama negara untuk diekspor ke luar negara Baiklah, kita masih lagi menyaksikan uh, ucapan yang amat berhormat Adam Menteri di pentas utama Ketika ini um, diiringi dengan uh, yang berhormat datuk Syamsuddin Sheikh Menteri pertanian dan juga industri asas tani. Untuk anda juga yang mungkin datang ke uh, kawasan ini ataupun ke Maha 2016 ini kami nasihatkan anda untuk datang lebih awal untuk memastikan perjalanan anda dari tempat letak kereta ke um, Uh, Dewan Utama ataupun ke lokasi pameran ini uh, berjalan dengan lancar uh, walaupun demikian uh, anda tidak perlu risau kerana kemudahan seperti uh, bas mini dan bagi juga ada disediakan oleh pihak penganjur untuk memastikan perjalanan anda lancar uh, pergi dan balik dari tempat letak kereta ke Dewan Utama Dan seperti mana uh, anda tahu juga Maha 2016 ini bukan sahaja berlangsung di dalam Dewan tapi ia juga uh, diadakan di seluruh tapak uh, Maib Serdang ini uh, kerana ada di sini juga di uh, Uh, anda boleh saksikan ada ladang ternakan, ada pameran haiwan, ternakan seperti lembu hybrid sado, ada kambing bakar yang berkualiti dan juga tanaman-tanaman uh, yang uh, mungkin uh, baharu ataupun sesuatu yang mungkin anda boleh uh, beli tanaman itu dan tanam untuk uh, kegunaan sendiri. Baik um, untuk pengetahuan anda juga uh, Maha 2016 ini bukan saja dibuka untuk kunjungan orang ramai malah uh, pelancong asing juga dialu-alukan ataupun dijemput untuk datang bersama-sama dalam Maha 2016 ini. Sesuatu perkara yang patut kita banggakan sebagai rakyat Malaysia kerana ini merupakan uh, acara dua tahunan yang terbesar di rantau Asia sebenarnya uh, untuk ekspo pertanian dan makanan dan uh, bercita pasal makanan difahamkan sebanyak 168 uh, jenis makanan yang anda boleh dapati sepanjang Maha 2016 ini yang terletak di, tak silap saya, di Dewan D ataupun ataupun dikenali sebagai uh, empayar makanan. Baik, uh, seperti yang saya umumkan tadi ataupun uh, kongsikan untuk anda, uh, yang amat berhormat akan seketika nanti akan melancarkan ataupun uh, pras, melakukan perasmian Maha 2016 ini. Namun kami akan bawakan laporannya mungkin pada waktu malam ini dalam liputan berita. Dan uh, sampai di sini saja saya rasa uh, laporan untuk Maha 2016 ini kita kembali bersama Ismail Adnan dalam N5. Ismail. Terima kasih Edwin untuk laporan dari Maha 2016. Gendang perang sudah dipalu, semboyan PRU sudah ditiup. Kini seluruh jentera UMNO disaran Presiden Parti untuk bersiap sedia menghadapi pilihan raya umum ke-14. Berakhirnya, Perhimpunan Agung UMNO ke-70 semalam memberi kesan yang mendalam kepada setiap ahli untuk bekerja lebih keras bagi memastikan UMNO kekal menjadi pilihan majoriti rakyat. Rumusan Liputan Perhimpunan Agung UMNO 2016 bersama wartawan Syaril Sarapudit. Lima hari PAU 2016 berlangsung, beribu perwakilan datang dari seluruh negara hadir menunjukkan wala kepada pemimpin dan parti. Tatkala bendera sang saka bangsa dinaikkan, ia menjadi simbolik betapa kibarannya memberi semangat baru kepada ahli parti. Mereka hari ini bukan saja menghadapi parti-parti pembangkang yang masih mempunyai sokongan yang kuat dalam beberapa segi tapi juga mereka menghadapi beberapa orang pemimpin besar ya yang pernah memimpin AMNO itu sendiri ya yang hari, hari ini berada di sebelah pihak pembangkang dan bekerjasama dengan pihak pembangkang dan AMNO serta presiden AMNO mengingatkan bahawa uh, perwakilan AMNO dan ahli-ahli AMNO tidak boleh bernostalgia lagi jika tahun lalu presiden memilih untuk berjiwa besar Ucapan dasar Datuk Seri Najib kali ini benar-benar menunjukkan beliau seorang pemimpin yang matang. Saya menyeru kepada semua, marilah kita berpadu tenaga seia sekata menggempur, menghalang percaturan petualang negara. Kita mesti menang PRU ke-14. Walau api marah menyala. Namun selagi hayat di kandung badan, selagi darah merah mengalir, selagi ada nafas hela, patut saya pertongkat baru, pemuda patut baru ke depan. Wanita akan kekal setia bersama presiden dan sah kepimpinan parti. Kesetiaan yang wanita miliki adalah kesetiaan yang tidak berbelah bagi. Setiap perbahasan yang berlangsung syarat dengan mesej ikhlas dari hati setiap pembahas yang mahukan parti UMNO terus diterima oleh rakyat. Tetapi, mahu tidak mahu, suka atau tidak, pemimpin, ahli dan penyokong UMNO perlu mengakui kekuatan parti itu semakin tergugat dan akan terus digugat jika mereka masih dibuai nostalgia lama serta merasakan dalam keadaan apapun UMNO akan berjaya. Berdasarkan perkembangan politik semasa, cogan kata bersatu, bersetia, berkhidmat tidak boleh lagi sekadar retorik. Sebaliknya, perlu diamalkan secara jitu oleh seluruh pemimpin dan ahli AMNO. Dan semangat momentum ini akan diteruskan. Peduli apa yang mereka kata di luar sana, kita jaga rumah tangga AMNO, kita pastikan calon-calon kita dalam Presiden Nasional menang dalam PRU yang akan datang. Kita berikan dokongan Semangat keris yang ada pada kita Semangat untuk memberikan Terus semangat kepada yang amat berat Presiden kita Kita bersama-sama memberikan semangat wajah kepada Presiden kita Hidup UMNO Hidup, Hidup UMNO Asakan demi asakan Serangan demi serangan yang bertali arus Termasuklah oleh bekas pemimpin utama UMNO Menerusi parti-parti sempihan Tidak boleh dipandang ringan UMNO perlu bangkit bersatu mengukuhkan perpaduan tetapi pada masa sama tidak meminggirkan kaum-kaum lain. Fokus kita mestilah pastikan parti keramat kita ini percaya dengan gayanya. Boleh tuan-tuan? Ya. Walau sejuta dugaan mendatang, jalan yang sukar kita rempuhi. Kita rempahi jua hidup UMNO! Baik, Perimpunan Agung UMNO 2016 berakhir dengan jayanya. Pastinya setiap apa yang dititipkan oleh Presiden Parti, Kepimpinan Parti dan juga para perwakilan di PWTC ini akan dijadikan azimat kepada semua ahli UMNO untuk menggerakkan jentera bagi menghadapi pilihan raya umum yang ke-14. Saya Syarif Sarapudin, melaporkan untuk TV1. UMNO. Baiklah, kita mulakan lintas langsung petang ini dengan bersiaran ke negeri di bawah Bayu Sabah. Setia menanti untuk memberikan laporan dari studio RTM Kota Kinabalu bersama rakan setugas Jovina Jim Lajim. Silakan Jovina. Baik, terima kasih Ismail. Salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Ketua Daerah Mahkamah Anak Negeri Keningau Muhammad Amir Datuk Haji Arif mendahului senarai 70 penerima darjah kebesaran, bintang dan pingat negeri Sabah dalam satu istiadat pengurniaan di Dewan Serbaguna Libaran Sandakan. Muhammad Amir menerima watikah pelantikan Jaksa Pendamai JP daripada Yang Dipertua Negeri Tuan Dr. Johar Mahirudin. Ini diikuti pengurniaan Ahli Setia Darjah Kinabalu ASDK kepada pemimpin pembangunan masyarakat Tanjung Papat, Wong Chi dan Ketua Masyarakat Cina Merutai, Wu Min Sui. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Sandakan, SCP Zabidi Mamad Zin, antara 13 penerima Ahli Darjah Kinabalu, ADK. Istiadat ini turut menyaksikan 18 penerima bintang setia Kinabalu, BSK, 20 penerima bintang Kinabalu, BK dan 16 penerima pingat perkhidmatan terpuji hadir isteri yang dipertua negeri, Tuan Hj. Nori Dahtan Sri RM Jasni. Hasrat 15 keluarga dari kampung Membatu Laut Baru Matunggong Kudat untuk memiliki rumah sendiri akhirnya tercapai apabila rumah panjang moden dua tingkat siap sepenuhnya baru-baru ini. Ketika ditemui dalam majlis perasmian rumah panjang tersebut, para penghuni ternyata lega dan bersyukur rumah yang dinantikan hampir dua tahun akhirnya menjadi kenyataan. Bagi saya, kalau saya terima ini, saya bersyukur kerana kami dapat rumah macam ini. kami untuk memohon rumah panjang baru ini, memandangkan rumah panjang yang lama, begitu tidak selamat tidak selamat lagi untuk di, dihuni. Uh, sebab um, kalau tengok dia punya keadaan sudah sudah uzur dan boleh dikatakan bila-bila uh, masa sahaja uh, boleh roboh. Uh, memang cukup gembiralah sebab dapat itu apa? Dapat rumah kan? Uh, macam macam lebih-lebih macam kami ini kan susah mau dapat susah mau dapat rumah apa? habis tanah pun bukan ada tanah jadi bila dapat rumah panjang ni kan memang cukup gembiralah. Terdahulu Menteri Tenaga Teknologi Hijau dan Air yang juga Parlimen Kota Marudu, Datu Seri Panglima Dr. Maximus Joniti Ongkili ketika ditemui selepas merasmikan rumah panjang ini memberitahu projek ke-28 bawah Pejabat Pembangunan Persekutuan Negeri Sabah PPPNS ini melibatkan kos lebih sejuta ringgit. Dan dua lagi yang dalam proses pembinaan uh, sekarang ini iaitu uh, satu di Barangkasan, uh, Barangkasan dan yang satu lagi di um, Tudan. Rumah panjang moden dua tingkat itu dilengkapi kemudahan asas seperti dapur, bilik mandi dan ruang luas di tingkat atas untuk dijadikan bilik tidur. Suruhan Jaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan terus mempergiat usaha dalam memberi pendedahan kepada masyarakat mengenai suruhan jaya itu dan kepentingan membantras jenayah rasuah. Ketua cawangan SPRM Sandakan yang juga penolong pesuruh jaya SPRM Sabah Wan Abdul Rahman Wan Saleh berkata usaha merakyatkan SPRM penting agar sualan jaya itu dekat di hati rakyat dalam memerangi gejala rasuah. Ianya merupakan satu uh, pendekatan SPRM Sandakan untuk uh, merakyatkan, uh, merakyatkan SPRM. Maknanya mengenali siapa itu SPRM supaya rakyat tidak takutlah siapa itu SPRM dan eh, uh, di yeah. uh, samping itu uh, untuk uh, some like, kita national apa national blue ocean uh, strategy dan uh, dalam aspek untuk uh, pelaksanaan tugas, memudahkan tugas-tugas resmi dengan berbagai pelbagai agensi dan jabatan yang lain. Beliau ditemui pemberita selepas menutup karnival pencegahan rasuah di Kompleks Sukan Sandakan. Menurut Wan Abdul Rahman, karnival sehari yang julung kali diadakan ini akan terus diadakan. Karnival kali ini yang melibatkan 16 jabatan dan agensi kerajaan negeri dan persekutuan serta badan bukan kerajaan NGO antara lain diisi dengan pertandingan memancing, mewarna, senam robik, derma darah dan pemeriksaan kesihatan selain pameran, bengkel dan seminar. Usaha memperkukuh jalinan persahabatan antara Malaysia khususnya Sabah dan negara China terus dipergiat. Ini termasuk penganjuran program yang menggalakkan pertukaran budaya. 2016 Chinese Culture Land Talented Youth Troupe, Anjuran Persatuan Persahabatan Mazong Sabah juga bertujuan mengetengahkan bakat belia Cina di negeri ini. Bertempat di Sekolah Menengah Kian Kok Kota Kinabalu, pertunjukan rombongan seni belia Cina ini antara lain menampilkan persembahan face changing, akrobatik, tarian, nyanyian dan wushu. Pertunjukan ini turut disaksikan Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri, Datuk Insinyur Edward Yong Oifa bersama isteri Datin Mary Yong dan Konsul Jeneral Cina di Kota Kinabalu, Chen Pei Ji. Baik saudara, sekian berita dari Sabah petang ini. Teruskan dengan Ismail di Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Jovinia untuk perkongsian berita dari Sabah. Baik, dari Sabah kita beralih pula ke Sarawak yang terkenal dengan panggilan Bumi Kenyalang. Rakan saya Abang Muasili Abang Abdul Samad akan bersama saudara selama lebih kurang 5 minit untuk memberikan perkembangan terkini dari Kuching. Teruskan Abang Muasili. Terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Selama sembilan individu termasuk tiga remaja bawah umur ditahan pihak berkuasa agensi yang tidak ada kebangsaan AADK negeri Sarawak lewat malam tadi kerana didapati positif dadah. Mereka ditahan dalam satu operasi bersepadu di Jalan Masjid dan Jalan Astana di Kuching yang melibatkan AADK, Polis Diraja Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan, Unit Keselamatan Negeri, Jabatan Kesihatan dan Skim Rondaan Sosial Kawasan Rukun Tetangga. Menurut penolong pengarah unit pencegahan AADK Sarawak, Devon Arup, seramai 33 individu telah disaring dalam operasi tersebut. Kebanyakan suspek ditahan setelah salingan menunjukkan positif metafetamin. Mereka akan didakwa di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Devan memberitahu dalam tempoh 10 bulan pertama tahun ini, sejumlah 411 individu telah dijatuhkan perintah oleh mahkamah untuk menjalani rawatan dan pemulihan di Pusat Pemulihan Penegahan Narkotik, Puspen, di bawah seliaan agensi tersebut. Sementara itu, Menurut Ketua Unit Penguatkuasaan JPJ Negeri, Marhanis Nasrin, sejumlah 52 saman telah dikeluarkan ke atas individu yang didapati tidak memiliki lesen memandu dan cukai jalan tamat tempoh dalam operasi tersebut. Operasi empat jam itu melibatkan 60 pegawai dan anggota penguatkuasa. Kerajaan akan berangka pelan strategik bagi menurunkan kadar kes denggi di Sarawak yang dilaporkan semakin meningkat. Menteri Budi Kesehatan Awam Negeri Datuk Dr. Jerib Susil berkata, setakat November tahun ini Sarawak mencatatkan peningkatan 20% kes itu berbanding tahun lepas. Walau bagaimanapun beliau tidak mendedahkan angka sebenar kes denggi di Sarawak sehingga akhir tahun ini kawasan Persin 7 di jalan Oyak Sibu direkodkan kawasan paling berisiko tinggi dengan ancaman penyakit bawaan nyamuk itu. Kedai-kedai dibangun atas stil oleh kerana banjiran, banjir dan di bawah sana ada takungan air ya. Dan itu akan merumitkan keadaan juga di si Datuk Dr. Jerip yang ditemui pemberita selepas karnival kospen di Kuching mendedahkan pelbagai usaha sedang dipebatkan bagi mencegah penyakit itu dari terus menular. Lebih 300 orang hadir dalam karnival sehari anjuran Jabatan Kesihatan dan Jabatan Kemajuan Masyarakat kemas itu. Jambatan Batang Sadong sepanjang 1.4 km merentasi Sungai Batang Sadong akan dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dalam masa terdekat. Tanpa menyatakan tarikh sebenar, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Nancy Syukri berkata Perdana Menteri telah menyatakan komitmen untuk merasmikan jambatan bernilai RM211 juta ringgit itu. So, he is very, um, what do you call it, very sentimental about the bridge in Batang Sadong. Exactly, he always mentioned that. Jelasnya jabatan itu sangat dekat di hati Datuk Sri Najib Tun Razak. Datuk Sri Nancy berkata demikian dalam sidang media mengenai program larian jambatan Batang Sadong di Kuching. Mengenai cadangan untuk membina jambatan Batang Lupa, Datuk Sri Nancy yang juga ahli parlimen Batang Sadong berkata proses rundingan dan dokumentasi masih dijalankan oleh pelbagai agensi di peringkat negeri dan persekutuan. Sebelum pilihan raya umum Dewan Dengan Negeri PRU DUN Sarawak melepas, Datuk Sri Najib mengumumkan persetujuan untuk membina jambatan Batang Lupa dengan 50% kos ditanggung kerajaan persekutuan, manakala selebihnya ditanggung kerajaan negeri. Setakat ini dahulu sembangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita selanjutnya kembali bersama Ismail di Angkasa Puri. Untuk perkembangan berita setempat dari Terengganu pula, kita bersama Muhammad Rashidi, Muhammad Isa di RTM Kuala Terengganu. Silakan Rashidi. Kerajaan Malaysia tidak perlu gentar dengan desakan kerajaan Myanmar agar tidak campur tangan dalam isu kezaliman yang menimpa etnik Rohingya ketika ini. Ini kerana rakyat Malaysia termasuk di Terengganu akan berdiri teguh di belakang Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib Tun Abdul Razak yang nekat mahu membantu Pengerusi Jatuan Kuasa Komunikasi Multimedia dan Tugas-Tugas Kas -tugas -tugas Negeri Ghazali Taib berkata, rakyat Terengganu akan menyokong penuh tindakan berani pemimpin nombor satu negara itu. Meskipun tidak dapat membantu secara langsung, namun pertolongan diberi melalui pelancaran tabung kemanusiaan rohinya peringkat negeri yang akan diselaras Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu. Beliau berharap sokongan rakyat Terengganu yang tidak berbelah bahagi ditambah dengan pelaksanaan kunut nazilah yang akan dilaksanakan secara berterusan tambah beliau isu ini bukan satu sentimen agama malah ia melibatkan soal kemanusiaan yang boleh mendatangkan pelbagai implikasi termasuk di Malaysia dan semua kutipan ini hendaklah diserahkan kepada pegawai agama daerah dan pegawai daerah agama akan menyerahkan kepada ta semua kutipan ini kepada jaya agama negeri untuk dibuat penyerahan ke peringkat negeri kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Negeri Terengganu. Dan tabung ini akan kita salurkan kepada kutipan tabung pereka pusat yang akan diselaraskan nanti dan insya-Allah akan berjalan pelancarannya secara seluruh negeri Terengganu pada hari jumaat nanti iaitu selepas solat uh, jumaat insya-Allah bercakap kepada pemerintah di Kuala Terengganu beliau berkata setakat ini 2 hingga 3 ribu etnik Rohingya berada di negeri ini. Kebanyakan mereka telah mendapat pekerjaan di pelbagai sektor termasuk peladangan, pembinaan dan pelbagai lagi. Fenomena musim tengkujuh yang melanda Terengganu tidak menjejaskan bekalan ikan segar di negeri ini. Ahli Lembaga Pengarah Persatuan Nelayan Negeri Terengganu, Penentu Tengku Harun Tengku Ismail, Keperluan itu ditampung dengan kemasukan ikan-ikan segar dari negeri Pantai Barat. Walaupun beliau mengakui kira-kira 70% nelayan yang memiliki bot kosong dan C2 tidak dapat turun ke laut, namun hampir kesemua mereka mengambil langkah yang sama. Bagaimanapun orang ramai dan penggemar ikan bernasib baik kerana pihaknya bersama pemborong dengan kerjasama Persatuan Nelayan Negeri Kedah Nekat dapat membekalkan ikan segar yang diperlukan. Sejak seminggu lalu ikan-ikan yang diperolehi daripada pemborong di Kuala Kedah, Kuala Perlis dan Pantai Remis dianggarkan secara purata antara 12 hingga 15 tan sehari. Pemborong dari seluruh Terengganu boleh mendapatkan bekalan itu di Kompleks Perikanan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia Kuala Besut seawal 6 pagi. Antaranya ikan kembung, selayang, tongkol, cencaru, lolong termasuk sotong yang boleh dijual dengan harga sebelum musim tengkujuh. Pihak persatuan juga mempunyai pelan alternatif sekiranya berdepan masalah mendapatkan bekalan ikan segar dari pantai barat dengan mengeluarkan ikan sejuk beku tempatan selain memperolehi bekalan ikan sejuk beku dari lumut perak dan alur kedah dalam anggaran hanya 2 hingga 3 tan sehari pemborong yang ditemui mengakui mereka tidak terputus bekalan ikan sama ada ikan segar dari pantai barat atau ikan sejuk beku setakat ini. Tak putus ke? Ah, tak putus lah. Kalau sini ada ama ikan. Tak ah, Kadang-kadang ah. kita ambil uh, besuk. Hmm. ada, ah, sini, macam sini buk tak masuk, kita ambil uh, besuk. <coughs> ah, ah, itu lah. Jadi setakat ini bekalan tak? Ah, tak pernah putus lah. Kalau tak ada ikan sangat, kita ambil ikan dari Johor lah. Ikan luar, ikan, ikan beku, tapi ikan baru lah. Dia tangkap patu kalau ia sepatutnya dia ni, kalau musim angin, angin tu memang buk tak keluar lah. Ha, tu yang jadi hasil tu tu. Ha, ha jadi mana-mana uh, pembekal tu biasa ambil ikan-ikan frozen -ikan kan. Ha, bila tak ada ikan segar tu, frozen lah yang jadi mangsa ya. Nelayan negeri ini juga perlu mematuhi arahan pihak berkuasa agar mengutamakan keselamatan dengan tidak turun ke laut pada musim tengkujuh ini. Pengerusi Penentu Mat Yasin Mohamad memberikan nasihat itu kerana bimbang ada nelayan yang mengejar keuntungan kerana dikatakan musim ini sumber ikannya lebih mudah diperolehi. Jangan terlalu gairah memberanikan diri sebab musim sekarang ni musim bila-bila dia akan mari. Uh, jadi kita tengok hari ini pun dah sekali gelap, ha, hujan, angin pun dah dah berasa gelombang pun dah ada. Awasilah. Itu nasihat saya lah sebagai pengurusi pesatuan layan negeri untuk yang mana kita tak nak uh, nelayan kita ni ada kemalangan di laut. Penentu mempunyai kira-kira 10,000 nelayan termasuk mereka yang terlibat dalam sektor perikanan. Laporan tadi mengakhiri bahan berita dari Terengganu. Kembali ke Angka Sepuri untuk laporan N5 seterusnya. Terima kasih Rashidi untuk laporan dari RTM Terengganu. Isu pembuangan sampah haram di tapak pelupusan sisa pepejal Kerubong menjadi fokus berita dari RTM Laka. Laporannya bersama Nur Izzati Muhammad Razi. Silakan Izzati. Terima kasih rakan penyampai kompaun sehingga RM10000 akan dikenakan Majlis Bandaraya Melaka secara MBMB bagi mereka yang membuang sampah secara haram di kawasan bekas tapak pelupusan sisa pepejal kerubung. Mereka yang didapati melakukannya boleh dikenakan tindakan tegas dan didakwa mengikut Akta Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam 2007 Akta 672. Menurut Datuk Bandar MBMB, Datuk Zainal Hussein, sehingga kini kawasan tersebut menjadi tempat pembuangan sampah secara haram oleh pihak kontraktor yang tidak bertanggungjawab walaupun telah diisytihar sebagai kawasan tutup selamat. MBMB juga turut menerima laporan tempat tersebut turut menjadi sarang penagih dadah. Polis dengan reket akan terus memantau kawasan ini supaya dia bebas daripada uh, pusat uh, penagih dan uh, pengendal dadah dan ini sebagaimana yang arah kerajaan negeri dan operasi berterusan akan dibuat dan apa nama pada masa akan datang insyaallah kawasan ini akan di uh, bersih dan a, mungkin ada apa, projek lah. mungkin kawasan rekreasi atau kawasan, -kawasan yang berfaedah kepada masyarakat akan dilaksanakan di kawasan ini terlalu kepada kerusuhan kerajaan negeri Beliau berkata demikian kepada media selepas meninjau kawasan tapak pelupusan sisa pepejal tersebut di Krubong. Sudah jatuh di timpa tangga, begitulah nasib yang terpaksa diterima oleh seorang ibu muda dari kampung Sungai Badau, Krubong, Nur Hazura Abu Rahman, 32 tahun. Anak bongsunya disahkan menghidap masalah enovetal anomaly sejak dilahirkan 5 tahun lalu. Suaminya pula hilang penglihatan dan tidak mampu bekerja selepas terlibat dalam kemalangan tahun lalu. Menurut Nur Hazura, selepas melahirkan Ahmad Nazman Muhammad Nizam 5 tahun, doktor terpaksa melakukan pembedahan di saluran dubur Ahmad Nazman bagi membolehkannya membuang najis. Ketika berumur 6 tahun, dia terpaksa dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU kerana saluran najis yang ditebuk terkena jangkitan kuman. Hati ibu mana yang tidak sedih melihat bayinya bukan sahaja dibedah, malah terpaksa berkampung selama tiga bulan di hospital untuk mendapatkan rawatan. Daripada dia baby, eh, dia lahir, keluar, tak ada lubang najis. Ha. Lepas tu doktor ha, cek apa semua, mengatakan dia tak ada lubang najis, memang rata. Ha, masa itulah saya dapat tahu yang dia tak ada lubang najis. Memang masa itu tengah bila kita masa itu apa bersalin normal. Lepas itu dia besar 4.5 kilo. Ha, masa itulah dapat tahu yang dia uh, ha, nurse cuci mandikan dia apa semua. Dapat tahu yang dia tak ada lubang najis. Ha, masa itu saya hampir-hampir nak pingsan lah dengan kabar berita dia lah, apa semua. Berat mata memandang, berat lagi bahu yang memikul. Itulah peribahasa bagi menggambarkan pengorbanan dan ketabahan Nur Hazurah menjaga anaknya ini. Kehidupannya sekali lagi diuji apabila suami yang selama ini menjadi tempat bergantung, hilang penglihatan dan tidak mampu bekerja selepas terlibat dalam kemalangan tahun lalu. Nur Hazura berkata, pendapatannya sebagai operator pengeluaran tidak cukup untuk menampung kos rawatan susulan. Dia terpaksa berulang alik ke hospital dan membeli keperluan beg kantung anaknya lebih RM1,500 sebulan. Malah dia kini terpaksa menyara keluarga selepas suaminya, Muhammad Nizam Omar, 36 tahun, yang sebelum ini bekerja di kilang berhampiran, kini hilang mata pencarian selepas terlibat nahas jalan raya tahun lalu. Saya mengharapkan bantuan pada semua rakyat Malaysia membantu anak saya yang tengah sakit ni. Ayuh semua. Sementara itu, Pengurusi Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Kampung Kerubung berkata pihaknya sedang berurusan dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM juga bantuan lain bagi meringankan beban yang ditanggung oleh keluarga Nur Hazura. Kita lah cuba merancang ataupun mencari bahan-bahan ataupun mencari dana-dana untuk membantu keluarga beliau dan buat masa ini Alhamdulillah lah daripada badan-badan NGO ada yang tampil memberi sumbangan. Apa yang saya harapkan kalau boleh NGO-NGO ni dapat tampil aa, membantu keluarga ini demi meringankan beban yang ditanggung oleh, oleh Encik Nizam. JKM, bantuan JKM buat masa ini dia dalam proses dalam proses untuk menyalurkan bantuan dan saya berharaplah pada NGO-NGO yang luar sana dapat turut sama. Bagi anda yang ingin menyalurkan sumbangan, boleh berbuat demikian seperti nombor akaun yang tertera atas nama Nur Hazura Abdul Rahman. Muhammad Fahmi Muhammad Diah, Berita RTM. Bahan berita itu tadi mengakhiri sumbangan berita dari Melaka kembali ke Angkasa Puri. Silakan. Terima kasih Izati untuk perkongsian berita dari RTM Melaka. Majlis Amanah Rakyat (MARA) buat julung kalinya menganjurkan konsert inspirasi muzikal sebagai platform kepada pelajar, guru dan staf MRSM untuk menyalurkan kemahiran serta kepakaran berkarya melalui muzik. Ia selaras dengan usaha untuk membangunkan budaya dan penerapan nilai-nilai kreativiti dalam diri bagi menghadapi cabaran era globalisasi. Menurut pengarah bahagian Pendidikan Menengah Mara Abdul Hamid Ahmad, penganjuran konsert ini menunjukkan sistem pendidikan Mara bukan sahaja mampu menghasilkan pelajar cemerlang dalam bidang sains dan teknologi, malah mampu meningkatkan martabat bangsa melalui seni muzik. Uh, Yang stream sains teknologi, uh, engineering, religious, uh, arts and matematik itu. Yang kita panggil stream adalah satu cita-cita dalam membentuk the holistic personality. Pelajar yang seimbang bukan sekadar sains matematik malah kita mahu juga pelajar seni, kita mahu juga pengetahuan keagamaan kerohanian yang kuat. Dan uh, diseimbangkan dengan pengetahuan sains dan STEM. Turut hadir menyaksikan konsert tersebut adalah pengurusi MARA Tan Sri Anwar Musa dan Ketua Pengarah MARA Datuk Ibrahim Ahmad. Antara persembahan yang dipersembahkan adalah orkestra, gamelan, muzik sape, angklung dan tarian zapin. Kreativiti dan bakat pelajar dapat dilihat dalam konsert ini melalui kebebasan kreativiti yang dicorakkan dalam setiap persembahan. saya rasa macam muzik ni ada kaitan dengan sains juga sebab muzik ditolerilekskan otak. Dan bila belajar muzik ni, dia macam boleh boost kita punya minda kita juga. Um, bagi saya lah, melalui muzik ni, um, waktu belajar pun kita boleh jadi tenang. So, bila belajar dengan muzik tak stress sangat. Lah. Uh, di samping kita orang belajar, kita pun fokus dekat bahagian lain, iaitu daripada seni alatan muzik tradisional. Dan daripada sini kami dapat dekatkan diri kami dengan alat-alat tradisional. Uh dan juga dapat uh, kaitkan kami dengan MRS-MRS lain. Ha. Seterusnya, untuk mengetahui laporan cuaca semasa, kita ke Met Malaysia bersama pegawainya Siti Aiza Sarmani. Silakan. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Sapuri. Assalamualaikum dan salam sehati jiwa. Kami ingin memaklumkan bahawa kesemua amaran hujan lebat peringkat kuning, jingga dan merah yang dikeluarkan sebelum ini untuk negeri Kelantan, Terengganu, Pahang, Perlis, Kedah, Pulau Pinang dan Perak kini telah ditamatkan berikutan keadaan cuaca yang semakin beransur baik bagaimanapun hujan di satu dua tempat masih lagi boleh berlaku bagaimanapun kami tidak menjangkakan sebarang keadaan cuaca yang signifikan dalam tempoh 2 3 hari yang akan datang sementara itu amaran angin kencang dan laut bergelora di kawasan perairan masih lagi berterusan di kawasan perairan Phuket Kondo Rifnot Layang-layang sehingga ke hari ini dan keadaan di kawasan perairan ini berbahaya untuk semua aktiviti bot-bot kecil dan juga sukan rekreasi laut serta kepada aktiviti perkapalan. Cerapan imej gemerada pula menunjukkan pada petang ini keadaan cuaca agak lembab dengan hujan berlaku di kawasan utara, terutamanya di sekitar negeri Perlis dan juga Kedah serta di kawasan pantai timur iaitu di sekitar negeri Kelantan, Terengganu, Pahang dan juga Johor Timur yang mana hujan yang sedang berlaku ini dijangka berterusan sehingga kesenja dan juga awal malam nanti. Di negeri Sabah keadaan cuaca agak lembab dengan hujan pada ketika ini sedang berlaku di kebanyakan bahagian terutamanya di bahagian pantai barat dan juga di bahagian pedalaman. Di wilayah Persekutuan Labuan keadaan cuaca pada petang ini tidak hujan. Di negeri Sarawak, keadaan cuaca juga lembap dengan hujan berserta ribut petir. Diperhatikan di bahagian Kuching, Betung, Mukah, Sibu, Kapit dan juga di bahagian Miri. Dan hujan yang sedang berlaku di negeri Sarawak ini juga dijangka akan berterusan sehingga ke malam nanti. Dengan itu sekian sahaja laporan cuaca dari Jabatan Meteorologi Malaysia seterusnya kita tinjau ramalan cuaca untuk sepanjang hari esok bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia dengan itu assalamualaikum dan salam sehati sejiwa tirai N5 petang ini. Saya Ismail Adnan, Assalamualaikum dan salam sejahtera.